Saya Fauzia dari Bernama. Soalan saya, terdapat inisiatif dari pihak komuniti sempat menubuhkan pasukan kawalan sendiri bagi memastikan PKP di kawasan mereka dipatuhi. Jadi adakah ini melanggar peraturan PKP kerana adanya pergerakan keluar orang ramai di kawasan tersebut? Terima kasih. Kita faham. Dan kita sebenarnya mengalu-alukan, ya. Ada di kawasan-kawasan tertentu, banyak juga di kawasan di seluruh negara yang mana komuniti itu sendiri yang mengambil tindakan untuk mengawal kampung mereka daripada dimasuki oleh orang luar dan sebagainya. Saya dengar di perkampungan orang asli, di tempat saya sendiri, mereka mengadakan sekatan. Di Sarawak, di kawasan rumah panjang misalnya, mereka mengadakan sekatan bagi memastikan kesihatan mereka dilindungi supaya tidak ada kemasukan daripada orang luar. Bagi kalau kawasan mereka hijau, dianggap sebagai hijau, zero ataupun kosong, sifar COVID-19 positif ini, tentu mereka tidak mahu mungkin orang luar datang daripada zon merah masuk ke kawasan mereka. Jadi mereka mengambil tanggungjawab sendiri. Sebenarnya kita sangat mengalu-alukan. Sebab itu saya pernah beritahu dulu bahawa kepimpinan komuniti itu sendiri boleh bertindak untuk melindungi kawasan masing-masing. Cuma sila maklumkan kepada pihak polis misalnya. Kerana pihak polis perlu tahu. Dan adalah peraturan-peraturan tertentu. Mereka tidak bolehlah menangkap dan sebagainya, saya kira. Kerana tidak ada kuasa. Kuasa polis tidak boleh diambil oleh komuniti itu di dalam melaksanakan tugas mereka. Tapi mereka digalakkan untuk menjaga kepentingan kawasan komuniti masing-masing. Ya, kita benarkan. Tapi minta mereka berundinglah dengan pihak polis, takut ada timbul masalah yang boleh menyebabkan berlaku sesuatu perkara yang tidak diingini. Ya, jika ini berlaku, maka tentu sajalah akan menyusahkan semua pihak. Jadi maklumkan kepada pihak polis, dapatkan nasihat daripada pihak polis apa yang boleh dan tidak boleh dilakukan oleh mereka.